Terima kasih Kamal dan Hazel. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kita ikuti laporan yang menjadi tumpuan jam ini. Penubuhan Perbadanan Jaminan Perumahan dicadang diwujudkan untuk menguruskan skim jaminan perumahan bagi melindungi pembeli dan pemaju rumah daripada projek perumahan terbengkalai. Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato' Abdul Rahman Dahlan berkata, berdasarkan cadangan awal itu, perbadanan di bawah penyeliaan kerajaan itu akan memegang 70% saham. Manakala 30% lagi dipegang pihak swasta dan agensi yang mempunyai dana seperti Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP dan Lembaga Tabung Haji. Setelah membuat pengiraan awal, tabung perbadanan itu dijangka memerlukan RM400 juta dengan kerajaan perlu menyuntik dana permulaan RM280 juta. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Musa Aman berkata jawatan kuasa induk pengurusan warga asing di Sabah menetapkan dua keutamaan segera untuk dilaksanakan bagi menangani isu pendatang asing tanpa izin parti di Sabah. Beliau yang juga pengerusi bersama jawatan kuasa induk yang ditubuhkan berikutan laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berhubung parti di Sabah berkata, satu daripada aspek berkenaan ialah menghalang kemasukan parti baharu ke Sabah. Ia melalui kawalan ketat dan berkesan di semua sempadan negara. Arahan perintah berkurung di kawasan perairan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone yang dilaksanakan sejak 19 Julai tahun lalu dilanjutkan berkuat kuasa esok sehingga 26 Februari ini. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jalaluddin Abdul Rahman berkata, keputusan melanjutkan perintah berkurung di 6 daerah di kawasan Pantai Timur Sabah S-Com itu dibuat selepas mengambil kira aspek keselamatan di kawasan tersebut. Ia juga berdasarkan permintaan pelbagai pihak khususnya nelayan dan pengusaha pelancongan di kawasan terlibat. Fama mengagihkan bantuan barangan bernilai RM1,000 untuk setiap usahawan bimbingannya yang terjejas banjir akhir tahun lepas. Pengerusi Fama Tan Sri Badruddin Amiruddin berkata, setakat ini Kelantan mencatat jumlah usahawan paling tinggi iaitu 921 orang. Malah hanya 3 daripada 25 tapak pasar tani yang selamat dalam bencana tersebut iaitu di Ketereh, Melur dan Kok Lanas manakala selebihnya teruk terjejas. Antara barangan yang diberi secara percuma ialah peralatan perniagaan seperti meja, payung, baju uniform dan barangan lain. Mahkamah Magistrat Kota Baru hari ini mengeluarkan perintah reman selama 7 hari terhadap 12 suspek termasuk 2 wanita yang terlibat dalam kejadian tembakan rambang di sebuah restoran di Jalan Sri Cemerlang malam semalam. Pendaftar Mahkamah Magistrat Kota Baharu Rozita Mat Saad memerintahkan mereka yang berusia lingkungan 20 hingga 27 tahun itu ditahan reman untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Semalam, kesemua suspek ditahan bagi membantu siasatan kes dua das tembakan dilepaskan di sebuah restoran dipercayai kerana berebut seorang gadis. Jangan lupa saksikan landscape khas dunia dua isu seketika nanti diikuti dunia jam 10 pada pukul 10.30 malam nanti. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.